Sikit tak apa, that's normal.
nafas dekat earphone lah. Kuat juga nafas budak ni. Tetapi yang penting you buat lagu ni jadi you. Ya. Yeah. Cuba rasa Datuk. And cuba rasa Datuk. Entertainment part was super. Super. Kenapa Tok Ram begitu tenang bila mendengar lagu dangdut? Tok, kenapa Tok? Adakah dia... Dia kaki dia gitu je tadi. Punya dia macam... Boleh tahan. Tapi Dato' buat senaman dia ambil kaki lah. Berdebar di hati. Itu bukan senaman, itu kaki dah mula kebas gila. Alright, terima kasih. Sekali lagi terima kasih Tok. Terima kasih. Terima kasih. Kita punya komersial break dia lepas ni. Sebelum tu, jangan lupa untuk saksikan Arena Pakar setiap Jumaat 10 malam di Astro Warna dan Warna HD. Kita lihat kembali selepas ini. Kita dah tengok Cikgu Pendidikan Jasmani menyanyi. Selepas ini, gegar!